si no hayan abajo. Ayo. Bam sini Bam. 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 Sini, sini aku. Omo. Sini Bam ya. Ya naik. Naik. Terus. Terus naik ke atas. Terus naik ke atas. Naik ke atas sini. Omo, sini ayo. Sini. Kamu? Nek. Sana yuk. Sana. Sana, sana, sana. Sana terus. Ayo, terus. Sana. Ya, terus. Ya, terus. Oke. Terus. Ye, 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 terus. Ye. Ye, ye, ye. Ye, ye. Ye. Naik ke atas lagi. Sini lagi. Lagi naik ke atas. Ayo. Ayo terus, ayo, ayo. Turun, turun. Turun dari sini. Oke, meluncur. Sana. Sini. Oke. Ayo kita kemari yuk. Ayo kemari. Omo. Kemari dulu Omo. Omo, sini. Ini.
sana. Yuk, sana. Oke. Yo. Sama Papa ayo turun. Ayo turun sini. Sini aku. Omo. Sini yuk. Yo yo. Terus. Terus. Pelan-pelan. Yo. Terus. Lagi. Terus. Lagi. Lagi terus. Yo. Cepat turun. Awas ah. Sini sebelah sini turun. Sini sebelah sini. Sebelah sini, sebelah sini. Mau sebelah sini. Sini turun. Turun lagi. Cepat. Turun. Cepat aku. Turun. Cepat. Ah, turun. Thank you.
sini, sini, umo. Umo.